Hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Dah bersenam. Okey, kalau hari Minggu elok tu bersenam dulu InsyaAllah hidup akan sihat. Okey, hari ni saya nak kongsi sedikit tentang pengalaman saya pengalaman saya sendiri tentang bila kita rasa mula nak buat baik dan kenapa kita nak buat baik. Okey, macam ni, saya sendiri pernah rasa bila saya niat dulu, saya nak ubah cara hidup saya supaya lebih sihat, saya niat InsyaAllah kalau saya jadi lebih sihat semula daripada overweight 104 kilo, saya dapat jadi sihat lagi. InsyaAllah saya rasa, saya niat hati saya lebih sihat dan insyaAllah saya akan lebih banyaklah masa saya untuk saya beribadat InsyaAllah. Itu saya punya antara saya punya niat lah, selain daripada untuk niat kejayaan dan sebagainya. Okay, and then Allah bagi saya sihat. Okay, bila Allah bagi saya sihat, saya dapat daripada berat 104 kilo turun sampai ke 60 kilo lebih, now 70 over kilo, normal, sihat. Dan saya turun masa tu sampai bawah 70 kilo, saya rasa saya tunaikan niat saya lah. Okay, Alhamdulillah lepas saya sihat tu saya lebih kerap, tambah insyaAllah Alhamdulillah saya dapat tambahkan lagi ibadat saya dapat pergi surau masjid dengan lebih kerap dan lebih istiqamah lah. Okay, Alhamdulillah. Bila saya buat tu, saya dah dapat tunaikan hajat saya, niat saya, janji saya pada Allah, lebih kepada masa untuk Allah, ibadat semua. Allah beri banyak lagi nikmat lain pada saya, macam-macam. Okay, antaranya ialah saya mula masa tu saya dari segi karier saya makin makin sihat kan, makin grow, makin berkembang. Kemudian bila saya decided untuk berhenti kerja, buat bisnes sendiri, Allah mudahkan urusan saya. Okay, Allah bagi saya rezeki. Okay, ada dua perkara lah. Satu perkara masa tu juga, okay, pada masa yang sama. Okay, ada one time tu salah seorang isteri saya kata, masa tu anak saya nombor 5 nak masuk sekolah PKP. Okay, masa tu PKP, budak-budak kena sekolah online kan. So isteri saya ni risau lah, macam mana anak dia satu nak belajar online, siapa nak tengok dia. Jadi saya kata boleh tak dia berhenti kerja. Masa tu saya baru je mula freelance, buat bisnes ni, baru buat freelance. Masa tu saya tak pastilah cukup ke tidak lagi. Okay, kemudian bila jadi macam tu, saya kata saya istikharah. Okay, saya mohon pada Allah, bila tunjuk saya buat keputusan. Saya kata ke saya, tak apalah, berhentilah kerja. Yang ditanya saya, cukup ke bang saya berhenti kerja ni. Masa tu saya gaji bukan kecil gaji dia 5 angka juga. Okay, bukan 5 angka juga gaji dia sebulan. Kira cukup ke? Saya fikir tak apalah, insyaAllah ada rezeki anak-anak kita nanti. Okay, berhenti tak apalah. Bukan niat dia untuk berhenti tu untuk jaga anak, bukan untuk orang lain. Okay, dan isteri saya berhenti kerja. Alhamdulillah, okay, anak saya tu dah dah 3 pun tahun ni. Allah bagi saya rezeki cukup. Okay, cukup. Isteri saya dapat hidup normal lah. Okay, ada saya bagi belanja, sebagainya, everything. Alhamdulillah. Itu satu perkara lah yang happen to me. Okay, puncanya saya rasa sebab niat kita tu untuk cari kebaikan kan. So bila kita niat untuk buat kebaikan, agar kita boleh dapat buat lebih banyak kebaikan, saya yakin Allah akan pemudahkan. Itu satu. Okay. Yang kedua, saya nak share yang kedua. Okay, dari segi saya punya bisnes lah. Okay, mula saya dah kerja freelance freelance dekat 3 tahun 4 tahun sebelum Covid mula saya buat freelance, working from home. Alhamdulillah. Okay, work from home, saya alhamdulillah I earn enough lah for me and my wife yang tak kerja tadi. Okay, and then kemudian somehow kemudian kawan-kawan saya macam Zaini, you kena expand because your business ni, your service ni memang ada demand kat luar, you kena expand, you have to get more staff. Okay, saya kata saya tak nak, saya dah rasa semua tu, saya dah jaga. Saya dulu saya pernah ada staff, saya tak nak rasa balik benda tu. Okay, penat jaga-jaga staff ni, saya tak nak rasa dah. I'm happy with mine now. Tak apa, tak banyak sangat, tak apa, cukup tu saya cukup lah. Tapi there are 2 reasons why my friend managed to encourage me to decide to expand my business, ambil kaki tangan lah. Satu, sebab dia kata, Zaini, kau kena transfer your knowledge to new generation. Tak, you punya expertise ni tak ramai orang ada, better you transfer to other new generation. Cara je you have to take staff lah working with you, transfer your knowledge supaya ilmu tu berterusan. Yang kedua, okay, you can help people
Kita you boleh, if you business expand, you ambil pekerja, right? You can help people, you can create job for others. So lepas saya fikir lama-lama, betul lah. Because of that, okay lah, because of two reasons. Satu, saya akan transfer knowledge saya supaya kebaikan tu akan berterusan untuk orang lain. Saya akan mati satu hari nanti. Kemudian, betul lah bila saya boleh create, insyaAllah saya boleh create job, saya boleh kongsi rezeki saya dengan orang lain. Itu je niat saya. Okay, I decided, okay lah, saya ambil lah seorang staff. Okay, seorang staff awal tahun ni, bulan Januari. Itulah niat saya, bukan saya nak bisnes besar, nak jutawan, tak. Niat saya lebih kepada, okay lah, itulah dua tadi tu. I want to transfer my knowledge untuk kebaikan yang lebih lama. Dan juga saya nak tolong bantu orang lah, by creating job so that others people, ada orang ada kerja, ada sebab rezeki dia kerja dengan saya. Alhamdulillah. Okay, Allah pemudahkan urusan saya. Okay, Allah, my business, I tak cari pun business. The business come to me because of my speciality lah. Bidang saya ni, saya expert, bidang saya ni quite specialized lah. Okay, daripada seorang staff awal tahun ni, by now December 2023, saya dah ada 3 full time staff. Okay, yang saya bayar gaji dia semua 3,000 ke atas. Okay, dia salary as above 3,000 seorang paling kurang. Okay, 2 orang muda, 2 orang lagi senior lah, seorang lagi senior lah. Okay, so itulah bagi saya nak kongsi ni lah. Bila kita niat sesuatu buat perkara ni untuk sihat ke apa ke, niat kita untuk buat kebaikan, saya yakin Allah akan pemudahkan. Allah akan pemudahkan. Tapi kalau niat kita tu untuk menunjuk, untuk mencari kenikmatan dunia sahaja kan, untuk tunjuk kita ni lebih hebat dan sebagainya, saya tak tahulah. Tapi bagi saya yang faham, walaupun niat kita tu, okey, jika niat kita kerana Allah, okey, untuk lebih banyak kebaikan, Allah akan pemudahkan. Allah akan memudahkan urusan kita untuk dapat buat lebih banyak kebaikan. Okey, kaya tak kaya tu lain cerita lah. Alhamdulillah, kalau Allah memudahkan urusan saya, alhamdulillah, bisnes saya makin berkembang. Okay, and then saya tak ada pun niat nak bisnes saya nak jadi jutawan, tak. Tapi Allah mudahkanlah. Buat niat saja hanya untuk buat kebaikan. Okay, puncanya at the same time, alhamdulillah, Allah bagi saya kekuatan untuk terus istiqamah lah dengan saya punya ibadat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya lebih banyak masa lah. Saya lebih banyak bila saya ada staff ni, saya lebih banyak masa untuk ke surau, ke masjid kan. Istiqamah, insyaAllah, alhamdulillah, saya boleh istiqamah lebih kerap lagi. Sebab saya dah ada kaki tangan yang support saya buat kerja lah. Okay, dulu saya buat sendiri. So itu saya nak kongsi lah. So bagi saya kesimpulannya, bila kita niat buat satu untuk kebaikan kerana Allah, bukan untuk kejar untuk dunia, insyaAllah Allah akan pemudahkan dengan macam-macam cara. Saya fikir balik, saya buat benda yang saya tak nak fikir, saya akan buat. Saya akan jadi businessman, my own business, running my own business, and now I have my own office. Saya pun tak sangka. Tapi itulah, InsyaAllah semoga kita semua dapat keberkatan Allah, dan kita niat apa kita buat kat dunia ni, niat kita untuk cari ridha Allah, untuk buat kebaikan. InsyaAllah Allah akan pemudahkan. Okay, jadi yang lupa lepas ni pergi bersenam, stay healthy dan bersihat, kena tambahkan masa untuk lebih ibadat pada Allah, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.